Malin tim lah. Opa Timun tak Opa Timun. Ui lagi. Ui dia nak repeat. Buat dia tu. Timun. Eh, SMG depan dia tu. Eh. Ha, penalti Mas. Dia penalti Omega. Yang seorang gila si IC tu macam easy dah. Weapon mahal lo. Mahal ya, mahal. Nak tukar web, nak tukar ID. Nanti aku buka FW lagi mahal. Ghost mahal hari. Bye boss. Dah masuk dah babi. Babi, Vinici tu asal bom aku. Nero, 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 Nero. Digi wood, wood, wood. Wood, wood, wood ring. Oh, kulit aku habis bodoh. Top deh. Ada satu top ke? Bos kau ulu. Tu weapon dia tu. HP budak tu 3 dah babi. Mana bos? Dapat ramai anjing duduk situ. Baik boleh baling. Oh, net bodoh, net bodoh. GT tu baling. Top satu, Nero, Nero keluar. Bodoh gitu juga. Ah, tahu pun lah, tak terima kan. Asyik lah, aku speed kit, aku spam lagi. Ya, nak anjing. Terima aku kan? Tak. Double kill. Ultra kill. Top, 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 top. Pergi bawah, kitchen. Kitchen, Ri. Kitchen at top, top dia. Window. Top window now. Bawah atas. Tuh, spam. Kalau tembak power ke? Kan? Malah nak cakap bos. Yeah. Double kill. Mana pula mah? Oh. Top ni.
ada budak tawut pun. Atas paling kau, atas paling kau. Kiri kau, kiri kau. Oh, dia lain orang kiri datang, tawut datang. Kiri lah datang. Tawut pun datang, satu. Itulah dia. Dan satu lagi daripada kuning Nero sampai. Ulu dia. Ulu dia ni. Ada depan tu. Ada. Iya. Babi pun dapat siap. Siap, siap dapat. Dapat oh, kan? Dapat, dapat. Buta kan? Kau baling kan? Kau baling kan, Mat? Ya. Backstep eh. Ya Allah. Flag return. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Double kill. Pantai. Tahu aku ada dua orang tengok tu orang mati. Grand kill. Fire in the hole. Gas out. Top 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 keluar top keluar top keluar. Top keluar top keluar. Tak keluar. Boleh lari ke? Fire power kau boleh lah. Fire power kau okey lah. Not bad lah, not bad, not bad. Pakai kau buat 6 star. Bodoh, 5 star je bagi. 5? Haa, 5. Eh, kasi aku pakai. London ni. Dah, mana? London. Mana lah, aku tahu aku tembak di belakang. Tapi, area London. London lah. Mati ke? Dah. Belah bodoh mah. Hello tu. Bawa ni. Ada depan kau kan London bos. London datang. London depan aku depan aku. Nice. Allah. Satu je. Hello. HP aku 3. Patat apa yang kau expect. Alasan. Butuh lah Nate, siapa ni? Aku, kau pergi, dah tahu bom ada situ. Mana aku tahu? Ay, ada dua orang pula. Dua ni! Chen! Baby saya. Oh! Kat mana? Stop, half stop dia. Harry mati. Harry mati. Bye bye Harry. Dia mati dia pukul ada power bodoh. Satu. Ui. Nero, Nero kita. Apa ke apa. Dia talik Harry. Di sini lagi, tak sana dah. Macam nak baling bom dekat atas ni? Atas hut tu? Wood tu? Apa? Atas wood tu. Atas Allah.
dia pantat. Aduh. Ultra kill. Grand kill. Team victorious.